Hai, Assalamualaikum. Tutorial seterusnya berkaitan dengan Google Slide. Okey, kalau kita dah pilih slidesgo.com, kita pergi pada slidesgo.com lah untuk pilih template, okey, dan dia akan link terus kepada Google Slide. Tapi kalau kita terus nak guna daripada Google Drive kita ataupun nak guna template kosong baru nak mula tanpa pergi pada googleslides.com, kita hanya pergi pada google.com dan kita pastikan akaun kita telah sign in yang betul. Jangan tersalah guna akaun anak pula. Pilih akaun yang betul dan seterusnya pilih butang waffle dan pilih slides. Alternatively, boleh juga type sahaja slides.google.com pun boleh. Okey. Okey, setelah itu kita boleh pilih sama ada kita nak mulakan slide kosong, blank, ataupun kita nak pilih template yang Google dah bagilah, maksudnya daripada slide sendiri. Atau macam kita bincang, kita boleh guna slidesgo.com. Okay, so katalah kita dah guna slidesgo.com, kita dah pilih, kita dah edit sikit kan, kita nak teruskan edit. So kita pilihlah template slidesgo.com yang kita dah select dan edit. Alright, so pertama sekali, setiap kali kita ada buat perubahan, dia akan auto save, okay? So itulah kebaikannya compare dengan PowerPoint. Kalau kita lupa save, tiba-tiba blackout ke off komputer ke apa, mungkin tak berjaya save. Okay, so ini sebarang perubahan, katalah kita delete. Cuba tengok bahagian atas ni, dia terus kata saving. So dia dah save pada Google Drive account kita. Jangan salah cari Google Drive pula. Kadang-kadang kalau kita save account ni, kita pergi cari kat akaun anak, memang tak jumpa lah. Pastikan kita save pada akaun yang betul. Okay, alright, so katalah kita nak tambah gambar, kita pergi pada insert, images, pilih method mana yang kita nak. Katalah kita nak upload daripada komputer, boleh pilih daripada komputer lah. Katalah kita nak pilih daripada web, daripada online, just click search for images daripada Google Images. So katalah kita nak gambar fit. Tulis je lah keyword dia, okay? Dan kita pilih dan kita tekan insert. Seperti biasa, boleh resize dan arrange. Katalah kita nak insert gambar daripada Google Drive kita sendiri pun boleh. Okay, tekan pada drive. Okay, so katalah kita dah pilih yang ni. Okay, so kita boleh sentiasa arrange lah. Okay, itu berkaitan dengan insert images. Untuk slidesgo.com, dia memang dah bagi ruang text box untuk kita edit. Okay, so cara untuk kita nak tambah, katalah kita nak tulis nota lagi kat tepi ni. Satu, kita boleh pilih text box yang dah sedia ada. Kita right click dan kita boleh copy dan paste. Okay, so katalah kita nak copy yang ni. Kita tekan copy, Ctrl C and then Ctrl V shortcut, okay? Dan kita boleh duplicate sebab dia dah ikut font yang digunakan, jadi lebih mudah macam tu. Okay. Sama seperti PowerPoint, kalau kita nak besarkan font tu, kita just tekan increase font size lah. Sama ada plus ataupun kita tulis berapa nombor yang kita nak. Okay. Bold kan, italic kan, underline kan. Okay, warna font. Okay, ini pula jenis font lah, okay. Bergantung pada slidesgo punya template, dia akan bagi font yang dia akan guna by default lah. Right, so insert dah selesai. Insert images ada beberapa cara tadi. Okay, alright, text box pun dah. Okay, untuk video pula, kita boleh insert video daripada YouTube terus. Contohlah kita cakap pasal history search saja. Okay, and then kita select yang mana kita nak tu dan kita tulis select ataupun insertkan lah. So dia akan masukkan kat sini terus video tersebut. Okay. Play on click ataupun memang automatically ataupun manually boleh pilih, okay? And then start dan habiskan waktu bila.